dengan uh, penguasaan mereka terhadap map ini. Ya, nah, fly path ditunjukkan yang berbeda daripada Milan Sol Solanska yang ke arah shooting range. Di tangga pertama masih akan dipegang kuat oleh tim Barang. Di tempat kedua kita ada tim Aksi tak jauh di belakang. Aksi sudah mula catch up dengan satu game yang menarik yang mereka tunjukkan kepada kita pada round kita yang pertama tadi, Chicken Dinner dengan berbelas-belas kill. Kita akan tunggu dan lihat sama ada mereka dapat mengulangi kecemalangan di map pertama itu sekali lagi di top 5 eliminator lah untuk Erangle masih lagi dipegang oleh Adiluk. satu lagi kill 80 dah juga OP 65 Axis moki 58 pemburu 53 kit 1. Ya, yang menariknya untuk kita melihatkan di nombor overall ranking nombor 3 dan 4 taring kedua-dua pasukan Harimau ini telah pun dipatahkan dan uh, mereka agak statik mereka punya skor tidak berganjak terlalu tinggi. Evo dengan 300 tepat, 304 untuk SMG. Tapi yang menarik ini adalah satu lagi harimau yang ketinggalan di belakang ini. Ada momentum yang sangat-sangat mantap semalam. Dan kalau mereka mengenang kembali game semalam, mungkin mereka boleh dapatkan markah yang lebih tinggi. Tapi Mak Toy terus berganjak keluar daripada kenderaan dia. Tetapi Small Boy rupanya melakukan satu fainting ataupun satu acahan. Dan kemudian berpatah kembali apabila Mak Toy cuba turun untuk menembak mungkin. Oh tak, dia pun dia tak ada weapon juga. Itu itu yang pelik tu. Kenapa kau terjun? <laughs> <laughs> Aku kena high buy dekat situ tapi ap... Oh, Oi! Hmm. Apple akan berjaya melakukan satu knock dengan tembakan pistol je. Hmm, ya. Yeah. Revolver diguna pakai oleh Apple menjatuhkan... Eh, eh, eh. Oh, okey. Dia ada sedikit um, kekeliruan visual berlaku Sebenarnya dia berjaya mendapatkan Evolve tapi Evolve so masih lagi on a downward streak orang katakan ataupun dalam satu trend menurun Permulaan yang begitu begitu mendung lah untuk pasukan Evolve mereka dijatuhkan di tempat sendiri oleh four rivals yang pada ketika ini ada Apple tapi Apple tidak akan dikejar oleh pasukan Evos. kenderaan akan diambil sekarang oleh Samzi. Mungkin itulah satu pergaduhan untuk kenderaan tapi tak nampak pun kenderaan spawn di kawasan tersebut. Dan Evos pun tidak berminat sebenarnya untuk pergi ke arah A4 Mungkin ada orang akan ambil dia. Dan mereka akan semula ke Rozok untuk melakukan aktiviti looting. Before Rival sudah pun menyentuh angka 300 juga. Mereka akan meminta SMG. Kemudian ke tangga ke-4. Tidak salah saya tadi mereka di tangga ke-6. So mereka meminta kedua-dua Evos dan juga SMG. Sekarang ini untuk berada di tangga ke-4. Ya. Yeah. Kalau kita lihat kan. Eh? Um, Nampak dekat sini total points kan. EVOS ada 303. Tapi. Oh iyalah betul lah sebab. Um, pengiraan markah untuk Erangel tadi dia dapat 300. Tapi itu dikira sekali dengan uh, weekday. So itu yang nampak macam. Eh takkanlah game Sunhawk dengan Miramar dia dapat 3 markah saja kan. Punya dia pengiraan untuk super weekend saja, Lupa. Tapi betul lah. Uh, untuk EVOS ada 303 markah pada ketiga ini. Di nombor 6. Dan uh, mereka sudah pun kurang satu orang. Untuk mengejar kembali nombor satu kalau mereka boleh kejar lah. Yep. Sekarang ni circle yang agak klise untuk kita lihat kan. Akan menutup di area shelter prison mansion area itu. Banyak sebenarnya circle macam ni. Hmm, yeah. terlalu banyak circle yang naik atas shooting range server ni tu yang jarang kita nampak sekarang ini. Itu yang hmm. selalu juga kita lihat kan pada season-season lepas. Tapi sekarang circle itu yang jarang shelter ada Circle ni ataupun Circle yang berpusat gad guard kah? Dua tu yang kita selalu sangat uh, perlihatkan uh, bagi season ini Ya, yeah. yang menariknya untuk game ini sebenarnya adalah um, Penukaran drop spot untuk M9 Gang Dengan ketiadaan pasukan seperti Anti-Circle Mereka mengambil Yasnaya Poliana Dan um, itu menyebabkan mereka tidak boleh rotate terlalu jauh Mungkin kita perasan tadi flight path pun tidak menyebelahi pihak Untuk uh, pergi ke mereka punya tempat secara mudah. Walau bagaimanapun, untuk sekarang ini kita melihatkan Yudu Alliance yang sedang mengejar seboleh-bolehnya 50 markah lah untuk mereka dalam dua hari ini berbaki lagi 8 game termasuk game ini. Untuk VXM, mereka akan ada di kawasan yang berjauhan dengan Axis Red 1 ketika inilah. Untuk Alliance, kalau dia dah lepas, mereka boleh reset balik kosong-kosong untuk grand final dan mereka boleh cuba untuk mengulang kejayaan mereka di PMNC mereka menjuarai tournament tersebut dan tim Sam 9 Gang di tangga kedua pada waktu itu tidak sahabat saya ya yeah. sekarang kita lihat dan bagi akan diambil oleh Man eh Man oh Man yang bermain pada waktu ini satu percaturan daripada pasukan Sam Nine Gang. Pasukan Sam Nine Gang adalah pasukan yang sentiasa rotate mereka punya line up. Kalau kita lihat kan memang satu benda yang agak baiklah untuk banyak pasukan melakukan rotation-rotation ini antaranya pasukan Sam Nine Gang dan pasukan Farang Legend juga sentiasa menukarkan antara Helton dan juga Jimmy Opie di antara lineup mereka mengikut keperluan dan kesesuaian map juga kalau kita lihat Jimmy OP sentiasa akan ada di Sunhawk. Ya, betul tu. Dan semalam Sunhawk tidak menjadi, saya rasa itu satu-satunya Sunhawk yang tak menjadi. Hmm. Untuk untuk both Axis Red One dan juga Farang sebuah well, coincidence yeah. tapi dua-dua tidak menjadi untuk mereka dua-dua tempat sun mata yang terlalu tinggi untuk Sanhok kalau tak dapat 10 poin ke atas itu adalah disastrous game lah mm, untuk Axis dan juga Farang dan memang semalam mereka tak dapat lebih daripada 10 mata tapi perlawanan agak perlahan pada waktu ini minit 6 looting masih dilakukan rotation pun tak banyak tim mula pun mm. uh, bergerak satu kill diambil oleh 4 rival Evos saja yang akan tempang dengan 3 orang player EVOS uh, pada ketika ini tak mendapat apa-apa momentum mereka masih berada di muka surat kedua jika dikira daripada super weekend ranking sahaja tapi pada at this point in time ataupun pada saat ini sebenarnya orang tidak begitu kisahkan uh, mengenai super weekend ranking lebih berkisahkan tentang overall ranking yang di mana mereka duduk di tempat yang keenam dan uh, pasukan nombor 1, 2, 3 overall ranking sentiasa bertukar Jadi untuk Farang Legend Ini adalah target yang mereka perlu untuk kejar Iaitu overall ranking untuk Super Weekend ini Kerana um, secara teknikalnya itu sahaja yang boleh mereka menang dalam short term ini Kalau long term untuk pasukan lain mereka kena kejar point PMGC Tetapi untuk Farang Legend yang hanya bermain satu season PMPL Mereka tidak boleh melakukan perkara tersebut Itu yang membezakan sedikit pengejaran-pengejaran um, di dalam ranking kita. Ya, rasanya Farang seorang saja kan yang ada di atas tapi tidak perlu kisah langsung pasal pengutan mata PMGC pada waktu ini. Jarang-jarang sebenarnya tim-tim mm. um, yang masuk season kedua ini yang kita akan bincangkan perkara ini tapi kebolehan dan kekuatan Farang Legend tak dapat didenai lah. Ya, yeah memang tak boleh di memang tak boleh nak nafikan pada ketika inilah dan saya rasa memang banyak betul orang yang telah pun uh, bertukar fikiran mengenai Farang Legend termasuk saya sendiri sebenarnya asalnya um, di mana oh tapi di sini nampak gayanya Tabah NC akan mengganggu perlawanan yang mungkin berlaku antara RSG dan VXM tapi rupanya perlawanan itu berlaku di antara mereka dengan RSG terlebih dahulu untuk Tabah NC yang satu akan jatuh dan yang kedua juga akan dijatuhkan dekat situ. VXM pula kali ni akan menerima mereka. 4v1, 4v4 jadi 8v4. Dan dua ya. orang akan hilang untuk RSG kerana mereka tersepit antara dua tim ini. Calamity yang sebelum ini dikenali sebagai Kelumti sebab dipakai di ini dia pakai CLMNTY je. Kali ni dia ada, ada tambahan satu vowel dalam dia punya nama. Jadi senang sikit untuk disebut. Akan tetapi di sini Taba NC masih lagi. Um, Taba NC mempunyai uh, coach daripada pasukan uh, Red Sea jika tidak silap. Yang juga bekas teammate. Sama dengan Arwah Hargus. Uh, sama ada mereka bekas teammate ataupun bermain dalam tournament yang sama. Lah, iaitu Papa Zaid. Dan um, coach mereka setakat ini memang Banyak memberikan bantuan daripada segi rotation Kepada pasukan Taba NC Dan kita nampak juga sebenarnya Taba NC punya placement point Dan juga ranking mereka dalam liga jauh lebih Memberangsangkan kalau dibandingkan dengan season yang lepas juga yeah. um, Improvement itu memang ada dan star player dia of course adalah Olio. Banyak hmm. knockdown-knockdown menarik Touch card menarik dilakukan oleh beliau Tapi at the end of the day, tim itu memang performance daripada PDN lah memang sangat-sangat berkualiti tinggi uh, pada season ni lebih lebih keras dan improvement tu memang boleh nampak pada waktu ni memang boleh dikatakan semua 16 team yang ada yang kita adalah team yang standard mereka semua sudah naik kalau dibandingkan dengan season 1 2 3 ya yeah, dan uh, saya perhatikan um, improvement daripada tabah sini paling terasa apabila terjumpa team secret lah <laughs> to be honest dengan kau kan Cik, kalau kita mm. ambil tim Tabak NC ni, mm -hmm. kita kita time travel. Ya. Yeah. Pergi ke season 1, Di mana mereka bermain sebagai Tabak NC lah season 1. Saya rasa mereka akan menang both Liga dan juga final. Mm -hmm. Ya, yeah, yeah. standard dah naik dengan begitu mendadak betul, sudah. Betul, betul. Um, sebab kalau kita tengokkan mana-mana PMNC pun kan, kalau ada tim yang daripada PMPL mungkin dia downgrade termasuk balik dalam PMNC ataupun PMCO punya qualifier mana-mana. Ataupun kalau dia orang main uh, tier 2 punya tournament, boleh dikatakan game tu dah tahu dah siapa menang, confirm menang. Tetapi dalam PMNC kita sendiri pun Yudugang yang uh, pada itu time itu bermain PMNC pun bukanlah uh, juara untuk PMNC. Betul, betul, betul. Menampakkan quality quality memang dah naik lah untuk mereka tim. Inilah lah satu, satu tim yang memang juga sekarang ni rasanya memegang rekod lagi untuk tim paling banyak satu game RTK yeah. Aliklas Class ke Ali Gadgets di mana mereka dahulunya dikenali sebagai memang tak boleh nak dinafikan lah bukan tak boleh dinafikan tapi memang ramai yang menggelarkan mereka team camper tapi season ini memang tak ada langsung zone zone camping tu kelihatan ketara daripada permainan mereka mereka mampu untuk take fight dan mereka mampu untuk memenangi fight tersebut. Dan pada ketika ini kita melihatkan Total Throws ataupun bomb dan Green dan sebagainya. Repo Boy akan berada di atas sekali bersama dengan Adik Luke. Kemudian Mika Putra dan kemudian Ricky daripada Farang Tiga daripada Farang Legend. Pemburu ah, akan di oleh Kit dengan tembakan Car 98K. dari jarak jauh. Saya tak tahulah. Kalau tim secret ni kan, macam semua sniper yang paling bagus dalam dunia ni ada dekat tim mereka. Um, kita selalu nampak Kit menjatuhkan orang headshot dengan menggunakan Kinetic K. dia buang ke lantai dah? <laughs> tak guna punya Kinetic K, dia tinggal je. <laughs> tapi tapi boleh dikatakan untuk long shot memang team secret antara yang ni lah. Boleh, mungkin boleh TS yang jadi team sniper kot. Dia memang... Tapi waktu u pun bermain bersama Team Secret hmm. Dia kadang-kadang memang akan cakap I shot, I, shot, I got 98k Can I play car? dan I shot kecil, go, go, go hmm. Dan u pun sebenarnya salah satu sniper Yang sangat-sangat baik M24 ke car ke dua-dua hmm. pun memang boleh guna Tapi untuk I shot of course Pilihan masih lagi adalah sepucuk k 98k Ya yeah. Tapi tapi itulah kan untuk kebanyakan player yang super quality kan kita akan selalu associate dia ataupun um, kita selalu menggelarkan dia dengan oh ni sniper dia ni so kadang-kadang orang akan ingat oh dia ni bagus dalam sniping saja sebenarnya tidak jauh panggang daripada api uh, satu statement tersebut kalau kita lihat kan dulu ketika PMCO semua orang mengatakan oh Drax ni lah sniper paling paling hebat paling dahsyat sekali dan sebagainya so ramai orang yang assume yang Drax ni tidak boleh untuk bermain close quarter combat ataupun main combat biasa. Tapi kalau kita tengok, dia MVP kan dia dalam si Grand Final. So, sebenarnya kebanyakan player ni memang multi-role. Cuma specialist, specialist ataupun special mereka adalah pengguna sniper tersebut. Dia pandai gunakan sniper tapi tak semestinya close quarter combat. Mereka tak, tak padu. Ya, bermain sniper ni perlukan kesabaran yang tinggi juga dan untuk even untuk Nova SQF pun player bernama saya tak pasti order ke Jimmy. Frager mereka memang pengguna current k So dia bawa satu M4 dengan tukar current k So dia buat opening, dia sendiri pergi rush. <laughs> Instead of tunggu untuk sniper buat opening dan kemudian dia rush. So dia sendiri yang boleh create opening. Ya. Yeah. Dan ya untuk Malaysia saya rasa yang memang pandai buat opening dan rush sendiri adalah Yuhai Boy lah. Yeah. Uh, semasa dia bermain di Liga kita Sekarang kita lihat Sancon akan paling susah smoke untuk melakukan aktiviti revival kat atas member Voki okay melakukan knockdown tapi Barbar -bar sudah mula Ya. Yeah. Jab dan Aksis, uh, Axis Red One tentunya akan Wallah, berjaya laju lah Tentunya Betul, -betul laju Ya yeah, memang sangat laju dan sangat efektif Pergerakan dilakukan oleh Axis Red One, tapi mereka terkena satu counter strike daripada pasukan Homeboys adakah ini akan Oh Naoki daripada jauh pun berjaya dia jatuhkan sebenarnya Satu rush in yang kebaran kalian besar akan berjaya Cuma mereka dihalang oleh asap sekarang ini untuk meratakan Sankon kuruk yeah. revival terlebih dahulu mereka tidak kehilangan sesiapa Sam 9 King berdekatan Lepas sama ada mereka berminat Ya yeah, mereka berminat bokeh akan cuba dijatuhkan kat situ tapi RGG akan terbunuh. Empat kill akan pergi kepada Axis Red One. Dan mereka boleh reset semula. No problem. Ya, yeah, no problem. Sebab itu bukan VXM Phoenix, Tapi itulah dia. Memang satu clean fight daripada pasukan Axis Raid 1 walaupun mereka jatuh dua atau tiga. Dan juga diganggu terpati, tetapi tidak menyebabkan mereka rata satu pun daripada ahli pasukan mereka dan Farang. Walaupun ini dia. Satu legenda barbar dan satu newcomer dalam barbar ini tapi antara yang paling kuat dan menakutkan. Dan Farang dan juga Wolf ni bagaikan hang jebat dan juga Hang tua Dua-dua pun Satu warna merah Satu warna hijau Dua-dua pun kuat Sangat-sangat <laughs> kuat Dipenuhi dengan Bocah-bocah ajaib Ya yeah. Memangnya Wolf Arrow ni Bagi Player-player baru Yang dipilih oleh Boyka Entah macam mana Selalu dapatkan Bocah-bocah ajaib ini Dan mereka bermain Sebagai satu unit Itu yang menariknya Dia tak ada macam Semua ni kuat Semuanya level-level seperti adik Luke juga. Tapi yang menarik ini ialah mereka bermain sebagai satu unit yang seolah-olah tidak ada ego di antara mereka. Semuanya mampu untuk mendengar kata leader dan semuanya bermain dengan sangat-sangat sistematik walaupun mereka dikenali sebagai tim barbar itu. Ya, tepat. Sekarang Farang akan bergerak ke dalam mereka tidak berminat untuk mengambil fight tersebut, mungkin mencari circle terlebih dahulu. Tapi kena mereka hati-hati selalunya mereka tidak suka ada satu tim di belakang mereka. Kali ini akan sentiasa ada satu tim, dua tim di belakang mereka. Dan mereka sudah pun park, tidak akan cuba berlawan. Mereka akan berjumpa dengan tim VXM. Farang kerapatan knockdown terlebih dahulu ke atas Wolf. Oh, off. Um, pada ketika ini, ditekan tekan bertubi-tubi daripada pelbagai arah. Kalau kita lihat konsentrasi banyak berada di kawasan mereka. VXM ada, Farang ada. Sekarang Wills pun akan muncul masuk. Euro Alliance juga begitu. Team Secret pada ketika ini macam peluang untuk mereka farm. Tapi kita akan lihatkan terlebih dahulu kerana kita lihat SMG sekarang baru saja ditembak jatuh oleh pasukan Axis. Red One kemungkinan tapi Adik look Satu player yang sememangnya diharapkan memberikan kesihatan <laughs> yang baik. Orang... Member lompat makan peluru. <laughs> Itulah dia. Hai, cantik lompatan yang dilakukan kat itu hampir memakan diri tetapi tidak akan di knock down tetapi macam kau cakap konsentrasi. Cukup-cukup concentrated pada waktu ini. Ya. Yeah. Uh, Trafik jam yang berlaku akan mendatangkan malapetaka kepada Evo sebenarnya pada ketika ini. Nasib baik Helton dijatuhkan pada ketika ini akan tetapi itu tidak bermaksud mereka telah terlepas daripada bahaya kerana begitu banyak bahaya. Razor di tempat terbuka. Dia nak dapatkan satu elimination ini terlebih dahulu sebelum dia dijatuhkan. Mungkin akan berjaya tetapi begitu banyak sangatlah oh. angle yang ada peluru-peluru menghujani diri dia. Malang dekat situ. Dia keluarkan Evos satu grenade tangan. Tapi aksi sekarang sudah pun ada 8 kill di tangan mereka. Baru je meratakan satu squad iaitu Tabang NC. Tapi pergaduhan belum lagi habis sebenarnya antara SMG pula. Satu demi satu tim mereka pergi cari gaduh. Memang betul-betul marah. Tak tahu marah dengan siapa. Tapi sekarang ini mereka dalam keadaan tertekan. Mika dan juga Henuk saja tinggal. Mika dijatuhkan daripada belakang. Henuk saja tinggal. Di manakah Hinoop? Rata sudah nampaknya dekat situ. Satu lagi tim dikeluarkan tapi mereka akan keluar dengan lapan elimination point dan satu placement point. Mereka mereka sembilan mata untuk round ini. Ya, untuk Axis sebenarnya mereka melakukan tindakan yang agak baiklah untuk uh, mendapatkan kembali confidence mereka. So ini benda yang diperbincangkan oleh Encik Imran Voki di mana dia mengatakan uh, mereka nak dapatkan balik confidence mereka. Jadi mereka bermain dengan cara mereka yang seboleh-bolehnya -se -se itu barbar dan mereka mendapat kembali confidence itu walaupun bukan melawan dengan pasukan VXM Fenex akan tapi walaupun dengan kejatuhan itu boleh dikira agak kusun tetapi masih lagi mendatangkan hasil yang baiklah walaupun bukan mungkin daripada maksimum markah tetapi daripada segi moral ini adalah satu preparation yang bagus ketika mereka nak masuk ke dalam game Sanhok selepas ini Ya, memang betul. Uh, game Sanhok itulah game mereka. Selalunya farm, farming kill, farming placement point, itu adalah benda yang mereka target. Dan sekarang ini mereka dah tahu, aku dah baru langgar tiga tim, aku ratakan dua, satu je aku kalah. Aku boleh lakukan benda yang sama sekali lagi. Perith akan diletupkan Granite el el Eliminator. Susah-susah nak cakap perkataan itu. Huh? Eliminator. Eliminator <laughs> Ill mana? Okey, tapi yeah. right. Mamba. <laughs> Adik Luke terkena sedikit kuisan damage daripada grenade tangan tapi bukan tepat tapi Adik Luke sekarang ni betul-betul rendah dan mereka tinggal seorang player saja. Adik Luke adalah player terakhir tapi kita tahu apa Adik Luke boleh buat walaupun satu orang player saja. Tapi Judah Alliance mereka akan cuba untuk bergerak ke harapan pada waktu yang sama VXM akan berjumpa dengan team Secret terlebih dahulu. Fredo di knockdown oleh eh sebenarnya tak itu Sam9 gang berlawan dengan team Secret El Clasico Cambridge situ lah sana. Begitu <laughs> nampak sama Judah Alliance satu orang kejatuhkan eye shot terbakar dijatuhkan oleh Putra Dua orang di knockdown untuk tim Secret Stain Nine Gang. Satu dia jatuh oleh kit dengan grenade tangan. Ice shot sudah pun terbunuh secara mm. langsung. Dan kita orang tak nak tengok sini sebenarnya. Kita orang nak tengok sana. Jangan salahkan kita orang. Oi, suruh kamera pergi sana, tolong. Um, okey. Dia belum lagi nak pergi ke sana. Apa kata pergi ke kiri sikit, berdepan sikit tu ada Mak Toy dengan uh, kit tu. Kalau pergi sana, mungkin menarik, mungkin ada menarik lah mungkin. Saja um, cakap, oh dia meletup. Okey. Um, apa? Hmm. Ada lu hmm. tengah lari. Ah uh -huh. Adik juga tengah uh, lari. Wow, best. Uh, lah. Wow. Satu visual <laughs> yang cukup menarik dekat situ. Dan nampaknya satu lagi kill akan pergi ke arah Sam9 Gang Dan tinggal seorang player saja untuk Secret Dan itu adalah Mat Toy Tapi kita akan lihat dulu apa yang ditunjukkan kat sini R2K akan sekarang di... Oh, dalam eh, langgar! Yo, Iko dan terus habis dekat situ bat. Dan pada waktu sama SMG akan dijatuhkan Bukan lagi Aizen masih lagi Dia seorang saja yang tinggal pada ketika ini Tetapi mungkinkah dia dapat untuk clutch Nampaknya tidak lah Dengan kejatuhan dan um... Oh ok tinggal 8 sahaja pasukan Tak tahu apa yang terjadi Tapi apa yang terjadi ialah Sam9 Gang um, berjaya memenangi lawan dengan Team Secret um, Squad wipe 5 elimination point untuk mereka Ya betul tu, 5 kill dan mereka ada 4 orang player Inilah game yang mereka dapatkan chicken dinner kemudian momentum naik Tapi sekarang circle akan pergi kepada VXM sebenarnya Circle betul-betul ada pada mereka dan mereka ada sebanyak 4 orang player lengkap pada waktu ini RSG juga berdekatan dengan mereka cuma RSG satu player mereka dicolek awal Tapi mereka sampai ke circle-circle akhir ini dan mereka sebenarnya ada sedikit advantage di mana mereka boleh farm kill Ya betul. Um itu tak dapat nafikan kan walaupun uh, mereka ada tiga orang saja tapi kedudukan yang begitu cantik dan menarik dan tertarik sekali menyebabkan mereka ada peluang yang sangat-sangat besar untuk melakukan perkara itu. Akan tetapi kalau kita lihatkan okey Farang sudah pun gagal pada waktu ini. Axis telah pun gagal yang ada track record yang agak baik dalam super weekend uh, ketiga ini untuk menang chicken adalah pasukan VXN yang ada chicken uh, yang ada circle yang sangat cantik. Eh, sekel cantik. Player empat orang dan mereka sekarang ni akan cuba menembak tim-tim yang cuba masuk. Dev cuba mendapatkan Yudu Alliance. Di dalam kawasan zona biru, dia akan cuba masuk. Tembakan yang lepaskan arah kenderaan beliau. Dembrut melakukan single tap. Dia akan nampak dua kenderaan untuk dispray. Tapi dia akan single tap saja. Tapi Yudu di atas juga akan menembak mereka. Alliance akan jatuh oleh Drax dengan tembakan M4. Di RST, dia cuba sebenarnya untuk cari orang untuk ditembak. Cuma... Tak dapat. Ya, betul. Angle mereka sedikit off lah kalau nak tengok. Kalau untuk mereka farm, begitu juga dengan pasukan VXM. Walaupun dapat juga will dekat situ daripada jarak yang agak jauh. Bat membaling satu bomb ke arah pasukan Geek Fam. Cuba meratakan tapi Will oh, memang jatuhkan. Steward saja yang tinggal. Cuba memberikan backup akan tapi tembakan yang tidak boleh kena. angle dia tidak memberikan dia peluang untuk menembak tempat tersebut. Ya, dan Yuda Lions akan sekarang ditekan oleh tim Sam Nang Gang daripada belakang juga. Tapi Dev akan di-knockdown terlebih dahulu. Kali ini akan ada satu angle untuk menembak Sam9 Gang. Sam9 Gang dengan dua orang player. Kenderaan mereka juga dirosakkan itu. Man Parang dilihat. Man Parang ditembak itu secara rambang. Satu lagi peluru diperlukan oleh Kim. Tapi dia tidak akan dapat peluru tersebut. Dan akan digunakan first aid kit. Tiba-tiba, kita ada enam saja team bersama dengan kita pada waktu ini. Bat meletup. Dev okay. di knockdown semula oleh seorang Batman. Rasanya sekarang ini tengah dibangunkan. Geek pun nampak seperti ada peluang. Cuma mereka ada satu player dalam keadaan knockdown. Ya betul. Tapi saya jangka kan kemungkinan besar, kemungkinanlah um, VXM pun akan dapatkan circle ini. Saya pun tak tahu kenapa tapi itu yang uh, kita lihat kepada ketika ini di mana semua sedang bergaduh, VXM sangat relax sebenarnya. Walaupun mereka menembak juga tapi mereka tak ada dalam kawasan yang terlalu terancam. Berbanding dengan pasukan Semenjay yang baru tadi tinggal satu orang cuba langgar. Dat! Uh, belum bergerak tapi drag. Menjadi last player oh, terus prone. jamrud. Oh, Drax akan bangun. Dia akan pergi dekat sini. Dia akan babar. Tapi dia tengah reload. Dia tengah reload. Drax akan jatuh. Tapi Tremblu juga akan dijatuhkan oleh RSG. Yap. Dan uh, seperti yang saya katakan, saya tak tahu kenapa saya tahu benda ni. Saya tak tahu kenapa saya tahu benda ni. Tapi saya tahu VXM akan dapatkan circle. Jadi kemenangan sekali lagi untuk VXM melainkan RSG ada satu strategi yang menarik untuk mereka tunjukkan kepada kita. 49% forecast kepada VXM. 50% dengan tiga orang player jarang-jarang ada begitu tinggi punya percentage tapi jadi rematch antara VXM dan juga RSG dan mereka boleh balas dendam. Ya betul. Lagi-lagi dengan RSG tak ada langsung circle itu dekat dengan mereka tapi mereka akan gerakkan. Batman akan bergerak ke depan terlebih dahulu tapi itu belum lagi circle sebenarnya. Jadi dia kena ke bergerak ke depan sedikit tapi masalahnya di depan itu adalah kawasan yang begitu berbahaya dan Calamity ada satu groza untuk digunakan pakai. Geroza Amity, dia akan peron terlebih dahulu Tiga tim, 7 player pada waktu ini RSG Menggunakan smoke, mulakan membuka jalan mereka terlebih dahulu ke belakang Cuma Stuart boleh menjadi diri dalam daging hmm. Sebab dia berdekatan dengan tim uh, VXM sebenarnya Dan bukannya RSG, dan of course mereka juga akan target pada satu squad saja. Mungkin mereka rasakan Oh, sekarang ini cuma ada uh, Empat enam orang. orang yang hidup yeah. Ya, yeah, empat so, orang tidak berbiasa. Ya, betul. betul. Mungkin dia fikirkan benda tersebut. Mungkin mereka rasakan ini tiga lawan empat. Tapi bukannya sebenarnya tidak. Dialah tiga hmm. lawan tiga. <laughs> tapi malang untuk RSG, mereka dah tak boleh buat apa-apa mereka kena komit untuk masuk ke dalam. Uh, kerana pada ketika ini, circle terdah pun bergerak dan circle ketujuh memang circle yang sakit. Ai! malangnya untuk steward mungkin. Kerana mereka mengambil long way, <laughs> mengambil jalan highway kat sini dan steward mungkin akan dikelihatan terlebih dahulu. Menyebabkan dia tak boleh mengambil kesempatan dapatkan uh, ke tempat kedua dengan dengan menangguh daya yang keruh. <laughs> Dia tahu ke tak? Oh, Tembakan right. rambang dilepaskan. Stuart dah ready. Dia ada UMP juga. Kalau lebih peluru, dia boleh tukar dengan M4 secara langsung dan cuba menembak. Tapi mereka juga ada kenderaan gas ke sini untuk melayakkan Stuart kalau mereka mahu. Ah, RSI betul-betul menjaga kan memang ada satu orang dekat sini. Memang betul jangkaan Batman. Batman depan kau dari orang Batman. Batman akan di knock down. Dia cari yang kedua. Dia dapat dua. Stuart dia tukar senapang dekat sini. Satu kill. Masuk poket terlebih dahulu. Dia akan reload dia punya UMP sekarang ini tetapi Clamity akan cari dia juga tapi adakah Steward akan dapatkan ke tempat kedua? Belum lagi kita tahu. Tapi Kim tinggal satu. Dia okay, makan jalan rambang dilepaskan ke arah Kim. Kim nyawa tinggal separuh. Steward 9K. Ya. Yeah. Steward 9K menjadi durian lagi yang asal ni kita ingat dia akan menjadi uh, pembantu untuk pasukan RSG. Rupa-rupanya terbalik RSG yang akan diratakan oleh seorang ah. Steward 9K. Dan itu akan menyusahkan Kim pada ketika ni yang kelihatan seperti tidak ada first aid kit. Tak tahulah dia heal macam heal pakai bandage tadi. Dan uh, okay okey, dia ada satu first aid kit untuk diguna pakai. VXM pada waktu ini dalam mode meratakan. Tapi mereka tahu dua ini daripada pasukan yang berbeza-beza. Jadi tidak boleh mengambil uh, tindakan yang terlalu drastik. Lagi-lagi mereka memiliki circle dan mereka telah melakukan mistake semalam. Di mana mereka yang mengejar Kim. So kali ini dia biarkan Kim yang kejar mereka. Ayok, Kim rematch semula tapi kali ini member tu bawa lagi lah geng-geng dia semua sekali lagi dua orang. Satu senapang jadi pegang itulah M4 untuk Kim stok 9K UMP. Oh sangat sangat stressful moment sekarang ni stok 9K akan ditembak Kim akan terbunuh terlebih dahulu stok 9K akan mendapatkan <laughs> tempat yang kedua tapi winner winner chicken dinner VXM Phoenix. Ya, yep, tiga saja sebenarnya elimination dia. Tapi circle tu memang betul-betul sayang kepada mereka um, duduk di high ground Dahlah, dah lah high ground memang memang sekali ni cakap nak du kau duduk je dalam rumah cendawan tu no? aku bagi kau chicken free so itu yang berlaku um, di mana